Daddy, you want to have to go? Leah, cantik rumah ni. Mari kita tengok dia. Masih ada sirawan lagi. Ya, dah betul-betul besar sirawan ni. Saya nak je makan. Sekarang kita sampai di rumah lagi sembilan, iaitu rumah bumbu panjang. Thank you.
berada di Taman Buaya kat Malacca eh. Saya nak tengok kat dalam dulu. Lepas makan tadi dekat Medi. Jadi kita tengok melawat-melawat. Sekarang kita akan menuju ke rumah hantu ni. Excited ni nak masuk dalam.